What is the name of game? Taekwondo. Tai means? Work. Kwan means? Fun. Do means? You. Okay, chalat. Chungne. Chumbi. Yes. Chagi chumbi. Yeah. First kick. Chagi chumbi. First kick. The name is? Okay. Hana. Yeah. Dul. Yeah. Set. Yeah. Set. Yeah. The set. Yeah. The set. Yeah. The cup. Yeah. Your dul. Yeah. Oh, hop. Yol. Kia. Termagyu. Kia. Hana. Kia. Dul. Kia. Set. Kia. Et. Kia. Et. Kia. Set. Kia. Set. Kia. Ulkap. Kia. Yodol. Kia. Ohop. Kia. Yol. Kia. Hana. Kia. Dul. Kia. Set. Kia. Set. Kia. The set. Kia. The set. Kia. Ulkap. Kia.